أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموال kum la taghlimun wala tudhlamun sadaqallahul azim Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang maka jika kamu tidak mengerjakan yakni meninggalkan sisa riba Maka ketahuilah bahawa Allah dan rasulnya akan memerangimu dan jika kamu bertaubat dari pengambilan riba maka bagimu pokok asal hartamu dengan demikian kamu tidak berlaku zalim kepada sesiapa dan kamu juga tidak dizalimi oleh sesiapa amat benarlah firman Allah itu surah al-baqarah ayat 279 Story is not about winning or losing. It's about the importance of staying united. Terus bersama kami dalam rancangan Halakah Akad Tradisi Ilmu kita membicarakan tajuk yang berkaitan dengan riba supaya kita dapat menjauhi perkara yang sangat dilanat oleh Allah Subhanahu SWT. Dan saya nak terus pergi kepada Ustaz Zarifi apa persoalan yang saya lontarkan sebelum kita berehat tadi iaitu tentang mungkin ada penonton kita yang melihat rancangan ini terasa bahawa itu merupakan satu kesalahan dan apa yang harus mereka lakukan. Silakan Ustaz. Uh, satu soalan yang sangat baik Ustaz. Maknanya Terdapat beberapa fatwa yang diberikan oleh para ulama. Antaranya dalam soal yang Ustaz sebutkan sebentar tadi. Contohnya ya kita masuk uh, insurans konvensional ya sebagai contoh dalam masa catalah tahun yang pertama dan berbaki ada lagi beberapa tahun yang panjang gitu. Ya, ya. Jadi antara fatwa yang telah diberikan oleh para ulama adalah uh, kita perlu keluar daripada uh, skim tersebut dan pindahlah kepada uh, insurans ataupun uh, takaful Islam, Islam yang di di diberikan keharusan oleh syarak. Begitu juga dalam uh, produk ataupun financing yang lain. Yeah. Itulah beberapa keputusan yang diberikan oleh para ulama kita. Yeah. Maknanya di sini perlulah elemen berkorban. Yeah. Ya maknanya kadang-kadang kita sayang ya duit itu uh, kita sayang Allah kita dah dah, dah carum banyak dah. Yeah. Ya nak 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 korbankan bahasa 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 bersalah bahasa rugi dan sebagainya. Yeah. Inilah berupa Apakah pengorbanan yang kita perlu hayati secara bersama. Cuba kita bayangkan dalam tempoh kita mencarum dalam 10 tahun, 20 tahun. Kalau kita tidak cabut pada hari ini, kita tidak tidak keluarkan pada hari ini, berapa lama kita nak menanggung beban ya dosa riba itu ya dalam tempoh uh, pinjaman ataupun uh, financing tersebut. Ya. Okay. Jadi maknanya lebih kita takut lagi kita meninggal dunia dalam keadaan dosa kita ini ataupun kita ini bergelumang dengan dosa riba dan kita bimbang sangat-sangat kerana peraturan Allah Subhanahu Wa Taala ini sangat jelas. Ya. maknanya riba itu berdosa dan haram dan dosanya hukumannya adalah Allah istihar perang dan di akhir akhirat nanti seperti yang kita sebut di awal tadi akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam terhoyong hayang umpama orang mabuk dan seumpamanya ini yang sangat menggerunkan kita. Jadi saya merasakan para penonton sekalian ya berpandukan kepada pesan fatwa tadi maknanya tidak salah dan memang berkewajipan pun kepada kita untuk kembali kita kepada track yang betul iaitu kita menyertai skim-skim yang ditawarkan oleh institusi atau perbankan Islam yang mudah-mudahan memang pun diberikan kelulusan oleh syarak insya-Allah. Maksudnya sedikit pengorbanan bukan ya. macam pengorbanan Nabi Ibrahim AS ya. Sedikit saja ustaz ya. Apatah ya. lagi kita baru melalui hari raya Aidil Adha kita ya. mengingati pengorbanan yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim AS dan juga anaknya Ismail AS Jadi sedikit uh, kesimpulan ataupun pelan tindakan yang harus kita lakukan. Kita anggap dalam program halakah ini bukan kita sekadar melantarkan ilmu tetapi apakah yang perlu kita lakukan? Ya. Maksudnya selepas ini apa yang harus kita lakukan? Ya. Sedikit pandangan ni ustaz. Uh, saya kira saya setuju apa yang Ustaz Syukri sebut tadi ya. Kita perlu bertindak pada malam ini ataupun besok pagi Ustaz. Yang pertama saya nak sarankan kalau masih ada kita menyimpan akaun simpanan kita di perbankan konvensional, saya mohon besok pagi ya bank buka pukul 10 pukul 9 dan seumpamanya pergi dan kita tukar ke akaun perbankan Islam. Ya, tukar kepada perbankan Islam. Kalau kita sebagai pegawai ataupun kita bekerja dengan majikan yang mana uh, duit gaji kita masuk ke dalam akaun-akaun perbankan konvensional, saya mohon juga kepada para penonton sekalian, besok pagi kita tukar kepada akaun perbankan Islam. Kadang-kadang orang bimbang Ustaz, orang kata kalau saya tukar ni mungkin gaji bulan depan masuk lambat. Hmm. Jangan bimbang tentang pasukan selama mana kita nak bertahan dalam kontrak-kontrak yang jelas riba ini. Itu yang pertama. Nombor dua, kita mesti letakkan azam yes, selepas ini kita mahu berubah ubah dan kita pastikan ilmu yang kita dapat ini kita sebarkan kepada masyarakat ahli keluarga kita dan seumpamanya. Kerana apa? Masyarakat perlu sedar dan perlu jelas. Riba ini adalah satu jenayah syariah yang sangat besar dalam Islam yang mana ya para imam mazhab kita telah mengatakan mereka tidak pernah berjumpa satu pun kesalahan jenayah syariah yang Allah isytiharkan perang melainkan dosa makan riba. Berat sangat dosa ini maka sudah jadi tanggungjawab kepada kita untuk propagate Ataupun untuk memberikan dakwah Ataupun menceritakan perkara ini kepada orang lain Supaya mereka juga Melakukan perubahan untuk kita terus Komitmen dalam akaun-akaun Ataupun perkara-perkara yang yang berhubung Kait dengan perbankan Islam ataupun isi keuangan Islam Itu nombor dua Nombor tiga, seperti sebut di awal tadi Mesti kita mem memantapkan kefahaman Tidak ada cara lain lagi Melainkan kita mesti menuntut ilmu Ya? pergilah ke surau ke kuliah masjid dan seumpamanya ataupun mana-mana program-program yang dianjurkan oleh mana-mana badan-badan korporat dan seumpamanya investlah ataupun laburlah sedikit uang anda untuk manfaat kita di akhirat sana mudah-mudahan bila kita selamat daripada dosa riba ini insya-Allah kita akan masuk syurga Allah Subhanahu wa taala dan terselamat kita daripada masuk dalam neraka Allah yang sangat menakutkan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala sebut kepada kita dalam surah Al-Baqarah ayat 275 wa ya. man ada fa ulaika ashabun nar sesiapa yang dah tahu dosa riba itu haram tapi ya. masih duk buat lagi mereka ya. itu akan jadi penghuni neraka tetap hum fiha khalidun dan mereka ini akan duduk selama-lamanya dalam neraka Allah yang sangat menggerunkan. Baik, Ustaz Tizik, tadi menyebut tentang ancaman Allah tentang neraka dan sebagainya mungkin juga bila menyebut apabila kita buat sesuatu yang bercanggah dengan kena Allah, terlibat dengan riba kesan yang buruk, umpamanya Ustaz dah sebut sentuh tadi, soal keberkatan kita mungkin hidup stres, keluarga stres tak ada ketenangan, itu tak kena ini tak kena, sedikit komen daripada Ustaz saya teringat sebuah hadis Nabi SAW sallallahu alaihi yang mafhumnya pada satu ketika ada seorang pemuda yang dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala merintih sayu dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Nabi nampak pemuda ini berdoa tiba-tiba Nabi mengatakan kepada pemuda tersebut wahai pemuda bagaimana Allah nak memakbulkan doa kamu sedangkan pakaian yang kamu pakai apa nama makanan yang kamu suapkan kepada mulut kamu anak isteri kamu itu adalah hasilnya hasil riba hasil haram Allah tidak akan memakbulkan apa saja yang kamu minta Tuan-tuan dan puan-puan sekalian para penonton sekalian hadis ini memberikan suatu peringatan yang jelas kepada kita doa orang yang makan riba orang yang makan benda yang tidak halal ini adalah doa mereka akan terhijab tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya bagaimana ya dalam hadis yang sahih juga. Nabi menyebutkan kepada kita dua kaki anak Adam tidak akan terlepas dari disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Antaranya Allah akan menyoal kita di hari akhirat nanti dari mana punca pendapatan yang kamu dapat dan kemanakah arahnya kamu belanjakan harta yang kamu dapat Tuan-tuan dan puan sekalian, sudah bersedia ataupun tidak untuk kita menjawab persoalan yang sudah pun terbocor soalannya pada malam Baik. ini yang kita tahu ya. Mudah terima kasih kita... banyak kepada yang berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi, Muhammad Daud iaitu penolong pengarah Syariah bagian penyelidikan JAKIM. Jadi cantik sekali kupasan. Maklumlah bidang pun penyelidikan ya ada pada JAKIM satu badan yang sangat berautoriti di negara kita. Terima kasih banyak Ustaz. Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi dalam pertemuan kita akan datang.